Mana apple biru? Pak Jedi? Mana? Cari. Mana apple biru ada tak? Ada ke tak ada? Ada apple biru. Apa dia? Apple biru mana? Ah, carilah mana. Where is the blue apple? Apa dia? Apple biru. Ah, cari, cari. Mana ada? Ada. Mana apple biru? Mana apple biru? Mana? Ah, cari, cari. Cari, cari, cari. Mana apple biru? Apple biru mana? Apple biru tak ada jual ke, Wadi? Ha? Oh, ambil. Wadi nak apple mana? Biru. Apple biru tak ada? Blue apple. Ha, cepat ambil apple. Apple warna merah sedap. Cepat. Ambil ni. Nak tak? Ambil. Ambil. Ambil cepat. Ambil. Ambil. Cepat ambil. Ambil. Ambil apple. Apple biru. Ambil lah cepat. Tak ada apple. Ambil apple biru. Apple biru apa merah cepat. Ambil. Wajib nak berapa? Satu. Ah, ha, okey ambil. Boleh eh apple merah? Apple biru tak jual. Boleh, okey ambil. Apple biru. Ambil, ambil, ambil. Ambil. Ambil apple tu. Ambil apple tu cepat. Ah, mama nak baliklah cepat. Cepatlah ambil. Nak tak? Nah. Ambil. Ambil. Ambil, berdosa tak ambil. Dah sampai kedai. Kalau tak nak beli, jangan masuk kedai. Cepat, ambil. Cepat ambil. Ambil cepat. Ambil cepat, Wajidi. Ha, mama nak balik lah. Ha, cepat ambil. Ambil satu. Wajidi nak berapa? Satu kan? Ha, okay, ambil. Ambil, ambil, ambil. Nak tak? Ha, mama nak pergilah. Ha, cepat ambil. Ambil, cepat ambil. Ambil, ambil. Ha, ambil. Ambil, bayar cashier, angkat. Angkat. Angkat, angkat, angkat. Okey. Okey, good. Dah, jom. Jalan, jalan, jalan.